bernama Radio untuk anda. Baik anda bersama-sama dengan saya Natasha Aimi ya pada waktu ini dan kita bersama dalam program Islah Diri. Setiap insan pasti pernah melalui fasa kesedihan sama ada kerana kehilangan, kekecewaan atau ujian hidup yang tidak terduga. Dan kesedihan ya bukan tanda kelemahan. Sebaliknya ia adalah isyarat bahawa hati kita sedang memerlukan perhatian dan juga kasih sayang. Baik jadi untuk program Islah Diri ya pada waktu ini kita akan nak bersama-sama memahami bagaimana untuk kita merawat kesedihan, menyembuhkan jiwa yang mungkin tengah lara dan juga mencari kekuatan ya untuk bangkit kembali dengan lebih tenang. Baik dengan topik merawat duka, kita terus sahaja bersama-sama dengan tetamu kita di talian Zoom ya pada waktu ini kita ada Profesor Dr. Muhammad Aziz Shah Muhammad Arif yang merupakan pensyarah Jabatan Bimbingan dan Kaunseling dari UPSI. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum. Terima kasih jemput saya. Baik, terima kasih juga Prof kerana bersama-sama dengan kami di Bernama Radio. Baik, dan Prof, kita nak tahu ya, apa yang dimaksudkan? Apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan kesedihan, terutama sekali dari sudut emosi dan juga jiwa. Adakah sebenarnya rasa sedih ni ianya merupakan satu fitrah um, sebagai seorang manusia? Bagaimana Prof? Okey, kesedihan adalah satu emosi yang menunjukkan bahawa kita ini sebenarnya manusia biasa ya. Sebab itu jangan takutlah ya dengan perasaan sedih, perasaan kesal, perasaan tak berguna. Walaupun kita nampak dia seolah-olah satu benda yang negatif, tapi sebenarnya tetap ada positif dia kesedihan tu. Dan selagi kita manusia, kita bernafas, sedih itu adalah emosi biasa manusia. Yang menunjukkan kita masih hidup dan kita adalah manusia biasa. Dan kalau tak ada kesedihan, dia akan menunjukkan bahawa kita bukan manusia. Kita jadi robot. Cuma sebagai manusia biasa, jangan biar sedih menguasai diri. Tak akhirnya kita tenggelam dalam kesedihan, ditarik dan terowong gelap dan akhirnya kita dapat masalah kesihatan mental itu tak boleh. Tapi sedih itu adalah perkara biasa dan dia sebenarnya adalah punca kekuatan dan kita lebih menghargai kehidupan kita sendiri. Baik, itu dia ya. Mungkin sebagai pemulaan lah tentang rasa sedih ini. Dan uh, Prof, kenapa ya kalau kata kita lihatkan uh, orang Uh, yang sedih ni uh, ada di kalangan kita ni mungkin dia sedih tapi dia cepat uh, reda uh, kan ya dengan perasaannya itu tapi ada hmm. sesetengah orang yang sedih dia membawa perasaan tersebut agak lama ia ya, membawa perasaan sedih uh, itu. Jadi kita nak tahu uh, apa sebenarnya membezakan uh, perasaan sedih yang yang kita ya kita boleh move on dengan dengan cepat dan juga satu lagi perasaan sedih yang kita simpan berpanjangan. Adakah jenis-jenis sedih itu mempengaruhi ataupun ciri ataupun karakter diri kita tu yang sebenarnya uh, yang menetapkan kita nak simpan sedih ni lama atau sekejap? Bagaimana prof? Okey, dia kalau kita lihat dalam model yang terkenal ya untuk mengkaji tentang kejiwaan manusia kan. So kita faham kita ada model biopsychosocial, uh, bio psychosocial ya. Uh, bagaimana chemical chemical fisiologi hormon pada diri kita ini akan mempengaruhi psychological kita iaitu kita sedih, gembira, suka, duka dan akhirnya dia mempengaruhi interaksi kita dalam kehidupan sosial dengan kawan kita, rakan-rakan kita ya. Dan untuk lebih memahami model eh uh, biopsikososial ni, jika seseorang itu mengalami sedih ya, contohnya Ali kematian orang tersayang. Ya, dan Abu juga kematian orang tersayang ataupun kalau lebih, lebih kritikal tu Ali mengalami penderaan emosi waktu kecil. Jadi Abu juga mengalami penderaan emosi waktu kecil. Jadi kenapa Ali boleh move on, melupakan jadi baik dan kenapa Abu terlekat dalam kesedihan melampau, dapat geri, mencederakan diri dan akhirnya hidup dalam keadaan masalah kesihatan mental, depression, anxiety dan sebagainya. Jadi kalau kita lihat model ni yang pertama bergantung kepada diri kita sendiri kekuatan diri kita dalaman diri kita ilmu pengetahuan makna kehidupan yang kita perolehi maksudnya kita cepat belajar kita cepat ambil pengajaran yang kedua bergantung pula kepada faktor sokongan sosial iaitu keluarga kita Ha, jadi, kalau keluarga dia memahami, peluk dia, biarkan dia meluahkan emosi dan perasaan dan terima dia baik dan buruk, maka dia akan cepat terima diri dia dan move on. Dan yang ketiga bergantung kepada faktor sosial lah. Ha, Sesuatu toksik, environment, pekerjaan, tekanan dia kan. Jadi, maksudnya, Walaupun benda buruk tu berlaku pada seseorang tetapi dia mempunyai kekuatan dalaman dari segi personaliti, keilmuan, kopi skill yang tinggi dan dia ada faktor uh, kekeluargaan yang support emosi dia terima diri dia dan faktor sosial dia tak banyak toksik. Tekanan kerja dia terkawal, maka dia akan cepat move on. Sebab hmm. itu sebenarnya antara kesakitan kita adalah loneliness iaitu kita melalui kesukaran, kesakitan tu perseorangan. Hmm. Tak ada orang memahami, tak ada orang nak faham kita, tak ada orang nak peluk kita. Maka kesakitan loneliness dan bersertakan dengan kesakitan benda-benda buruk tu yang menyebabkan kesakitan tu semakin mendalam, meragut jiwa kita dan akhirnya menarik kita ke terowong gelap dan kita akan kekal dalam terowong gelap dalam jangka masa yang lama sehinggalah kita sedar makna baru kehidupan dan ada orang tarik keluar kita sebab waktu itu kita tak boleh Mengenalikan sendiri kita perlukan seseorang untuk support kita dan untuk sedarkan kita. Hmm okey hmm. baiklah ya. jadi itu saya rasa antara perkara yang kita kena uh, kena cakna sebenarnya ya tentang diri kita ini. Baik dan susunan apa yang yang uh, prof kongsikan itu juga kalau kata kita ni berkongsi dengan orang lain itu okey. Tapi ada sesetengah di kalangan kita ni uh, kita lihat mereka berasa sedih dan mereka tak mahu meluahkan. Mereka ambil keputusan untuk simpan, ya, untuk pendam. Sampai pada satu tahap, kita rasa, yelah perasaan sedih ni kan Prof kan, akan boleh membawa kita kepada satu keadaan kemurungan. Dan kemudian kita akan mula rasa kita rasa macam kita ni manusia yang tidak berguna rasa macam tak guna juga hidup kat dunia ni sampai ada di kalangan ataupun di um, kalau kita lihat orang-orang yang seperti ini yang menyimpan kesedihan mereka ini sampai sanggup nak membunuh diri apa nasihat prof terhadap orang-orang yang seperti ini prof Hmm. Okey sebab itu dalam psikologi ke dalam counselling ya yeah, antara punca kesedihan kita tu lama dan kita perik dan ditarik ke terong gelap ialah kerana loneliness ya. Yeah. dan antara loneliness ni ialah kita memendam bersorangan ya yeah. sebab itu jangan memendam sebab itu kita ingat satu benda lah ya yeah. Tuhan cipta sedih untuk kita rasa sedih sedihlah sepuasnya dan Tuhan cipta kita rasa uh, marah untuk marah marahlah cuma marah dalam keadaan terkawal untuk menunjukkan bahawa kita protect, kita tak suka. Maksudnya emosi-emosi marah, sedih, suka, gembira ni adalah untuk rasa. Sebab tu hidup ni adalah tentang merasa. Tuhan cipta emosi-emosi ni untuk kita merasa. Sebab tu kekayaan hidup kita adalah pengalaman yang merasai pelbagai emosi. Jatuh bangun tu, tapi dapat menerima dan dapat melepaskan. Sebab itu dalam psikologikal kalau kita sedih dan kita rasa kita kuat ataupun dipanggil toxic positivity. Toxic positivity ni nampak macam positif. Tapi sebenarnya dia toxic. Maksudnya bila kematian orang tersayang, benda buruk berlaku pada dia, dia kena fitnah, dia kata saya okey, saya kuat, saya okey, saya kuat. Tapi sebenarnya tak okey dia tak kuat. Bila nak menangis, dia tak nak menangis. Bila dia nak menangis, orang kata awak okey, jangan menangis, awak kuat. Maka dia menafikan secara toxic positivity, nampak positif tapi sebenarnya jadi toxic pada dia sendiri. Dia memendam dan akhirnya dia berlaku konflik dalaman. Sebab tu memendam menyebabkan konflik dalaman. Bila konflik dalaman tu dia rasa sedih Menangis dengan tiba-tiba, tak boleh tidur malam, cepat marah, cepat melenting, emosi tak terkawal. Ini adalah kerana memendam. Nah, sebab tu jangan memendam. Kita kena lepaskan, luahkan, menangis, menjerit sampai kita rasa lega. <tuh> Jadi bila dah lega nanti, jiwa kita akan tenang. Bila akan tenang nanti datanglah ilham, ilham muni, apa nak buat, apa nak susun, apa nak lakukan. Waktu ni hidup kita lebih terarah sebab emosi kita dah rasa lega. Sebab itu meluahkan emosi sangat penting untuk dapatkan kelegaan. Jangan memendam. Memendam sangat bahaya Hmm, Okay Itu dia Dia punya Kata kuncinya Mestilah kena Meluahkan Perasaan kita ini Dan jangan Memendam Baik dan antara lain juga uh, Prof Kalau kata kita lihat kan uh, Situasi yang membawa Kepada kesedihan Yang dalam kehidupan kita ni Apabila kita ke Kehilangan seseorang Yang dalam hidup kita Apalagi Insan yang bersama-sama Dengan kita tu Adalah Ahli keluarga sendiri contohnya Orang yang terapat Dengan kita Dan uh, Ini antara Ujian-ujian berat Yang kita rasakan memang paling payah kan untuk kita nak cepat move on kan untuk kita reda dengan apa yang telah pun ditentukan ya dalam perjalanan hidup kita ini dan uh, bagaimana sebenarnya kita boleh menghadapi ujian berat kehilangan orang tersayang ini ya agar kita ni boleh uh, cepat tenang prof kan ya cepat berdamai dengan takdir apa mungkin yang boleh kita usahakan agar kita boleh menerima kenyataan Okey, apabila kita kehilangan orang tersayang, ya, adik keluarga, teman rapat, pasangan, ya, maka kita akan merasa sedih. Kerana seseorang itu sangat rapat dengan kita di segi fizikal dan emosi. Maka dalam psychological counselling, ini disebut grief ataupun kehibaan. Ataupun kepiluan yang mendalam kerana kehilangan seseorang yang dia sayang. Maka apabila seseorang itu mengalami grief ataupun kehibaan ini, maka kita kena validate emosi tu akui kita sedang sedih akui emosi tu dan kalau sedih menangislah kalau nak menjerit menjeritlah sampai kita rasa lega so jangan dipendam sebab itu bagi orang yang kehilangan orang tersayang ni dalam theoretical biasanya uh, seminggu pertama tu dia rasa okey rasa dia kuat Lepas masuk minggu yang kedua tu, mula dia rasa sedih, dia rasa kehilangan, dia mula terbayang-bayang orang tu. Waktu tu emosi, memori tu akan datang. Menangislah, meraunglah, menjeritlah. Dan jika tak ada seseorang yang dipercayai, cari seseorang yang dipercayai. Dan akhirnya dia rasa lega. Biasanya sebulan yang pertama teruk, bulan yang kedua teruk, Masuk bulan ketiga tu dia akan sikit kelegaan, ketenangan, dapat menerima keadaan Masuk bulan ke, yang keempat tu dia akan masih lega, makin tenang Dan kelima ke enam tu dia boleh move on, melepaskan untuk terus menikmati kehidupan Sebab itu jika kehilangan orang tersayang, please bercerita, meluahkan, menangis sepuas puasnya Bulan pertama, bulan kedua, biasanya jangan lebih bulan yang ketiga dan keempat yang ketiga dan keempat tu kita dah move on, menerima, berdamai dan mula menikmati kehidupan. Kalau tidak kita akan tarik ke dalam sisi gelap grief iaitu hidup ini hilang warna-warni, hilang keceriaan, menjadi hitam putih. Itu yang case yang hari-hari berulang ke kubur dan hari-hari sedih, hilang keceriaan, berteringat hilang ke keceriaan hidup. So tak boleh macam tu. Dan satu lagi Apabila kita hilang orang tersayang, dia mengalami grief atau pengehibaan ini biasanya datang daripada seseorang yang merasa ralat. Nah, yang pertama dia tak meluahkan dengan sepenuhnya, yang kedua dia rasa ralat. Ralat ni maksudnya rasa menyesal. Dia akan dihukum dengan rasa menyesal tu. Contohnya menyesal tak bawa mak kau hospital, menyesal bergaduh dengan abah, menyesal tak sempat buat itu, menyesal saya tak ada di sisi dia. Jadi menyesal tu sangat sakit. Sebab itu jangan menyesal. Lepaskan perasaan menyesal tu. Yakinlah itulah ketetapan dan aturan Tuhan yang maha kasih sayang. Arwah dah lama sakit. Maka arwah ambil dan keadaan yang paling tenang, paling indah. Dan kita tak ada apa lagi bersalah. Kita dah buat yang terbaik. Sebab itu luahkan. Jangan menyesal dan serahkan semuanya bahawa itu semua adalah aturan dan kasih sayang Tuhan yang maha esa dan untuk kita belajar sesuatu untuk kita terus menikmati kehidupan yang meninggal yang pergi kita tetap tak pergi tetapi yang hidup perlu terus meneruskan kehidupan kerana ada orang yang sayang kita dan tanggungjawab kita dalam kehidupan yang perlu dijadi diteruskan Okey, baik itu dia ya. Jadi jangan jangan rasa kesal lah ya dengan apa yang telah pun berlaku ya, uh, Prof kan. Dan uh, Prof, bagaimana yang untuk kita ni melihat sesuatu yang terjadi ya dalam kehidupan kita, apalagi kan bila bercerita tentang kesedihan yang ni, Prof. Um, apa mungkin hikmah terbesar yang boleh kita pelajari yang tersembunyi di sebalik kesedihan yang kita lalui? Setiap orang melalui perjalanannya berbeza, ujiannya pun berbeza, dan bagaimana sebenarnya proses yang paling mudah untuk seseorang itu kan Prof nak bina balik keyakinan diri bangkit balik kan dengan harapan yang baru selepas mereka ni melalui fasa-fasa yang sukar yang sedih dalam kehidupan mereka ni Prof Okay, sebab itu ramai orang yang kehilangan orang yang tersayang ya? kematian dan mengalami kesedihan dia susah nak move on tu sebab dia memendam Dia tak meluahkan Dan dia tak berlidik dan akui emosi tu Dan ditarik terong gelap Dan dia banyak menyesal Rasa ral ralat Rasa tak berguna Rasa ada benda yang dihilang Memang kita hilang seseorang sebab itu untuk move on daripada kehilangan orang tersayang ni, yang pertama tadi kita, saya sebut kita kena meluahkan, belitik emosi tu. Rasai emosi tu, akui emosi tu. Jangan nafikan. Kita manusia biasa, kita bukan robot. Tuhan beri rasa untuk kita rasa. Lepas kita dah meluahkan, maka kita kena terima emosi tu. Lepas kita dah terima emosi itu, kita kena ambil pengajaran. Pasti ada sesuatu pengajaran atau perhikmah yang Tuhan nak beri pada kita. Kita ingat satu benda lah ya, dalam hidup ini, kalau kita hilang sesuatu, kita tak hilang semua. Pasti ada sesuatu benda lain yang Tuhan ganti untuk menggantikan yang hilang tu. Apabila kita dapat sesuatu pun, ingat satu benda. Tak semua yang kita dapat. Pasti ada sesuatu yang kita hilang. Artinya pengajaran yang kita kena renung ataupun kita kena intai balik Tuhan melalui pintu rahmat dan kurniaan dan akhirnya kita rasa bersyukur. Dan bila kita bersyukur, kita kena besarkan kesyukuran tu, raihkan kesyukuran tu, besarkan kesyukuran tu. Dan seterusnya, kita mesti teruskan kehidupan dengan satu vision. Apa aku nak jadi hari ini, saat ini, ketika ini. Apa kita nak buat sekarang. Waktu tu, kita akan sembuh. Jadi maksud paling mudah, jika kita kehilangan kawan baik ataupun ahli keluarga jadi menangislah, setihlah ya. Jadi lepas tu kita akui dan terima benda tu. Jangan nafikan lagi. Sebab tu ingat satu benda dalam psikologikal antara benda yang paling menyakitkan bukan peristiwa tu, tapi adalah kerana penafian kita. Reject kepada takdir tu. Kenapa benda ni berlaku pada saya? Kenapa dia meninggalkan saya? Janji nak hidup bersama-sama. Kenapa benda buruk ni berlaku? Jadi kesakitan menolak benda tu yang akan menyakitkan. Sepuluh kali ganda tu emosi kita akan sakit. Sebab tu belajar terima. Walaupun kita susah nak cakap terima. Ataupun kita cakap terima dengan tak ada rasa. Dalam psychological counseling dia cakap je. Wahai Tuhan aku terima. Wahai Tuhan aku pasrah. Jadi kata-kata penerimaan tu akan masuk dalam urat saraf sendi kita maka dia akan belajar kita untuk berdamai dengan takdir. Perlahan-lahan beri masa untuk menyembuhkan. Tapi ingat satu benda bukan masa yang menyembuhkan. Yang menyembuhkan adalah masa yang diisi dengan penerimaan dan makna baru kehidupan. Tapi kalau tak ada coping skill, tak faham makna baru kehidupan, tak ambil pengajaran, 2 tahun, 10 tahun, 20 tahun kita akan terseksa. Jadi yang menyembuhkan bukan masa tetapi makna dan ilmu dan pengajaran yang diberi kepada diri kita dalam tempoh masa tu. Kemudian ambil pengajaran. Contohnya bila kita kehilangan orang tersayang, jadi pengajaran ialah kita kena jaga kesihatan kita, kita lebih hargai kehidupan, gunakan masa yang ada dengan sepenuhnya, peluk, cium, bersama luang masa. Maka itulah pengajaran. Maksudnya kita hilang sesuatu, Tuhan ajar kita sesuatu. Paling mudah adalah untuk lebih menghargai kehidupan, untuk kita jadi lebih kuat, lebih tough. Maka kita kena ambil pengajaran tu. Sebab tu ingat satu benda. Bila kita hilang sesuatu, kita tak hilang semua. Pasti ada sesuatu benda lain Tuhan beri. Maka kita dah faham tu, kita akan rasa satu kesyukuran. Sangat halus hati kita. Maka besarkan kesyukuran itu, besarkan kesyukuran itu mendalam dalam hati kita. Masuk, Maka maksudnya kasih sayang Tuhan tetap ada. Maka waktu itu, kita akan terdetik satu rasa, apa aku nak jadi sekarang? Apa aku nak buat sekarang? Jadi kita akan lebih menghargai kehidupan, dekatkan diri dengan Tuhan dan kuatkan sihat dan fokus kegembiraan, kenikmatan dengan keluarga kita, apa yang kita ada. Maka bahagilah kita, tenanglah kita. Nah itu step-step dia. Ya. Yeah. Okey. Ah, ya yeah. cukup mudah sebenarnya ya yeah. untuk kata kita ni berada dalam keadaan yang lebih tenang ya yeah, daripada melayani rasa sedih dalam diri kita tu. Baik dan uh, sebelum kata kita berakhir uh, ya yeah, dan kita nak dengarkan jugalah uh, yang yeah, mungkin nasihat uh, dan juga pesanan daripada prof sendiri kan bagaimana sebenarnya untuk kita uh, ya yeah, yang mungkin sedang berasa sedih ketika ini, mungkin hilang orang yang tersayang, yang yeah, mungkin hilang pekerjaan, mungkin hilang rezeki kau mungkin hilang kawan dan sebagainya macam-macam kehilanganlah ada yang membuatkan kita ni rasa beremosi dan uh, emosi sedih terutamanya jadi apa pesanan prof sendiri ya kepada kita semua pendengar di bernama radio ini uh, untuk kita um, sentiasa jadi positif seperti mana yang uh, prof katakan tadi uh, agar kita boleh menjalani kehidupan yang mendatang ini dengan lebih tenang dan bahagia prof silakan okey pesanan Uh, tak akhir untuk hari ini untuk kita semua dan untuk di, diri saya sendiri juga lah ya sebab kita pun manusia biasa ya sebab tu bila saya bercakap saya bercakap saya berkata kata tu sebenarnya bukan untuk orang lain tu untuk diri mm. kita sendiri supaya kita lebih tenang, kita nyaman, kita berdamai dengan kehidupan kita. Mm. Jadi ingat satu benda lah ya kita ni manusia biasa bila manusia biasa sedih, marah, suka, duka, gembira itu adalah lumrah kehidupan. Itu adalah alamiah kita sebagai manusia. Cuma jangan sedih keterlaluan. Nah, sebab tu orang tua-tua kita sebut jangan sedih keterlaluan. Kalau gembira pun jangan keterlaluan. Maksudnya kita hanya jalani, nikmati kehidupan ni dengan best, happy. Maksudnya jangan ada apa-apa kemelekatan sebab hmm. itu kemelekatan itulah yang menyebabkan kesakitan ataupun kita keterlaluan menampaui ha, sebab itu ingat tadi dalam kehidupan ini kita tak boleh harap hidup ni indah je tak boleh tu. Pasti hmm. ada benda-benda buruk, benda-benda yang tak diingini berlaku. Tapi sebenarnya itu memang Tuhan gerakkan. Sebab tu dalam psycho spiritual Tuhan yang maha kasih sayang menggerakkan sesuatu itu berlaku dengan kasih sayang. Hmm. Pasti ada mesej, pengajaran, kebaikan untuk kita. Tak bergerak satu sarah dengan sia-sia. Hmm. Jadi jika benda buruk berlaku pada kita, maka validate emosi itu, rasai emosi itu dan terima emosi itu. Luahkan, jangan pendam. Dan bila kita dah pendam, rasa lega, <tuh> ya, cari seseorang ataupun mengadulah pada Tuhan Lepas tu kita mesti mengambil sesuatu pengajaran. Mesej paling kurang kita kena lebih menghargai kehidupan. Menghargai orang tersayang. Menghargai apa yang ada. Dan waktu itu kita kena tetap besarkan kesyukuran. Tuhan sentiasa bersama dengan kita. Tuhan tak pernah meninggalkan saya. Tuhan ingin mengajar saya sesuatu. Lepas kita besarkan kesyukuran, maka kita kena teruskan kehidupan, move on. Maka apa saya nak jadi? Apa saya nak buat? Maka kita fokus kepada keluarga kita, anak-anak kita, kejaya kita, diri kita dan sisa-sisa masa yang kita ada. Maka terus menikmati kehidupan dengan kesyukuran dan kenikmatan sehinggalah tempoh masa kita pun berakhir. Kita tak tahu waktu bila. Waktu hmm. itu insya Allah tidak ada lagi penyesalan. Hmm. Kerana kita dah buat yang terbaik, penuh dengan kenikmatan dan kesyukuran dan yang ada hanya memori-memori indah. Sebab dah psychological antara benda yang paling menyakitkan bagi orang yang di akhir hayat dia ialah penyesalan. Hmm. Penyesalan tak buat yang terbaik, buat salah, buat benda-benda buruk, maka dihantui penyesalan tu sangat menyakitkan. Hmm. Sebab itulah hidup ini jika kita ada rasa apa-apa rasa bersalah, menyesal, sedih, lepaskan, kembali kepada Tuhan, maafkan diri sendiri, terima apa yang ada dan lihat melalui pintu rahmat dan kebaikan Tuhan yang beri dan terus menikmati kehidupan seadanya sekadarnya sehingga kita rasa bersyukur dan nikmat dalam kehidupan. Mm -hmm. Maka indahlah hidup ini. Damailah kehidupan kita. Itu dia pesanan mm -hmm. ya daripada prof ya tentang bagaimana sebenarnya cara ya untuk kita didik diri kita ya untuk sentiasa positif dan tidak membawa kesedihan itu ya berpanjangan. Pesan prof tadi ya awa yang yang hebatnya tentang Allah ini. Ya kalau kata kita hilang sesuatu, kita tak akan hilang semua. Pasti Allah akan gantikan uh, kembali sesuatu yang hilang itu dan setiap uh, kan ya, setiap satu zarah yang bergerak itu tidak pernah sia-sia. Itu daripada Allah SWT sendiri. Baik, apa pun kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada tetamu kita Profesor Dr. Muhammad Aziz Shah Muhammad Arif pensyarah dari Jabatan Bimbingan dan Counseling UPSI bersama-sama dengan kita dalam program Islah Diri waktu ini. Terima kasih Prof. Ya, terima kasih. Baik, itu dia. Terima kasih untuk anda semua yang terus setia mendengarkan kami juga. Sekian Islah Diri untuk minggu ini. Ingat, Islah Diri, Perbaiki Diri, Perkukuh Peribadi. Kembali semula selepas ini bernama Radio untuk anda.